إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Surah 9 37. Kita dulu berhenti tentang pada muka surat 29. Semut masuk dalam itu, insyaAllah. Okay. Aqwal salaf. So di sini Al-Babu Sabi', bab yang ketujuh ya. Hari ini kita bersama dengan kitab Fathu Rabbil Bariyah Bitalkhis Al-Hamawiyah, kitab akidah Syekh Muhammad bin Salih Al-Utsaimin rahimahullahu ta'ala. Kita pada bab yang ketujuh fi aqwalis salaf, berkenaan dengan perkataan. Aqwal ni perkataan generasi awal ya. Okey. Ini maknanya aqwal salaf, perkataan generasi salaf. Al-ma'thurah, yang diriwayatkan sampai kepada kita. Fi sifat, berkenaan dengan sifat-sifat lah. Berkenaan dengan sifat-sifat, yang ni sifat-sifat yang warid berkenaan dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Sifat bagi Allah subhanahu wa ta'ala. Kata Syekh di sini, ishtahara 'anis salaf, maknanya masyhur daripada kalangan generasi salaf, generasi awal umat Islam, kalimatun, beberapa kalimah, beberapa perkataan ammah yang umum lah, wa ukhra, dan perkataan yang lain, khasatan, terutamanya secara khususnya fi ayati sifat, berkenaan dengan ayat-ayat sifat, wa ahadithiha, dan hadis-hadis tentang sifat. Faminal kalimat al-'amah, di antara perkataan-perkataan yang umum tentang sifat-sifat Allah Ta'ala, qauluhum, ialah perkataan mereka, perkataan salaf lah. Perkataan salaf, amiruha kama ja'at bila kaifin. Maknanya amiruha, biarkan penjelasan, ayat-ayat penjelasan tentang sifat itu begitu saja dia datang tanpa menjelaskan kaifiatnya. Amiruha kama ja'a, maksudnya berimanlah dengan dia sebagaimana ia datang bila kaifin, tanpa kita menyebut kaifiat dia. Contohnya Allah Maha mendengar. Kaifiat mendengar Allah Ta'ala macam mana? Itu hanya Allah Ta'ala saja yang Maha mengetahui tentang kaifiat diri dia, sifat dia. Kan? Baik. Ruwiya hadha an Makhulin, kalau riwayatkan ini daripada Makhul wa Zuhri, dan Al-Imam Muhammad Az-Zuhri, wa Malik bin Anas, dan Malik bin Anas, Imam Malik lah, wa Sufyan Al-Thawri, dan Al-Layth bin Sa'ad wal Auza'i. Ini semua ulama-ulama generasi tabi'in, kan? Diriwayatkan daripada mereka tentang lafaz ini, amiruha kama ja'at bila kaifin, biarkan perkataan-perkataan tentang sifat-sifat Allah Ta'ala begitu saja tanpa kita cerita tentang kaifiat lah. Kita tahu tentang kaifiat dia. Cumanya bila sebut tangan, kita faham tangan tu apa, tapi kaifiat dia kita tak tahu macam mana. Bila sebut jari, kita faham jari tu apa, tapi kita tak tahu kaifiat dia macam mana. Okay? Itu kita tak tahu. Wa fi hadhil ibarah, dan pada ibarah ini, maksud ayat ni, raddun 'ala al-mu'attilah wal musyabbihah. Jadi di sini ada penolakan terhadap mereka yang membatalkan bagi Allah Ta'ala itu sifat dia yang Allah sebut dalam Quran, dan penolakan terhadap mereka yang menserupakan Allah Ta'ala dengan makhluk dia. Fa fi qawlihim, dan pada pendapat mereka, perkataan mereka, okay, amiruha kama ja'at, maksudnya amiruha, lalukanlah ia itu sebagaimana ia datang. Maksud lalukanlah ia sebagaimana datang, untuk biarkan dia. Kan? Macam mana
disebut sifat itu begitu, maka begitulah kita menerimanya. Di sini terdapat raddun al-mu'attilati, penolakan terhadap golongan mu'attilah. Apakah dia golongan al-mu'attilah? Kan? Golongan al-mu'attilah diambil dari perkataan atala, maksudnya mereka yang membatalkan bagi Allah Ta'ala itu sifat dia. Mereka yang kata Tuhan tak ada sifat. Okay? Dan penolakan wa fi qawlihim, dan pada perkataan mereka bila kaifin, iaitu tanpa kaifiat. Jadi amiruha kama ja'at, ayat itu menunjukkan penolakan terhadap golongan al-mu'attilah. Faham tak siapa golongan al-mu'attilah tadi? Ustaz sebut al-mu'attilah mereka yang membatalkan sifat bagi Allah. Dia berkata Allah tak ada sifat. Itu maksud dia berkata Allah tidak bersifat. Perkataan utlah ni maknanya cuti kan? Bahasa Arab maksudnya kita besok cuti. Ghadan indana utlah. Ain pa lam. Jadi utlah cuti maksudnya batal lah, tak ada apa, kosong. Jadi mu'attilah ni isim fa'il. Perkataan mu'attilah adalah isim fa'il. Itu golongan yang membatalkan, mencutikan, membatalkan lah bagi Allah Ta'ala itu sifat. Jadi lafaz ulama salaf ni menyebut bahawa amiruha kama ja'at. Apa maksud amiruha kama ja'at tadi Ustaz sebut pada? Amiruha maksudnya lalukanlah ia, biarkanlah ia sebagaimana ia datang sifat tu bagi Allah Ta'ala sebut macam tu, macam itulah kita terima. Allah sebut yadullahi kan, maksudnya tangan Allah. Jadi maknanya kita terima tangan Allah tanpa kita fikir macam mana kaifiat dia, kita tak tahu kaifiat dia. Tapi sifat tu ada. Kan? Was-samawati matwiyatun biyaminih kan. Maknanya segala langit itu tergulung di tangan kanannya. Macam mana? Tak boleh fikirlah macam mana tu kaifiat tu, sebab kaifiat kita tak tahu, hanya Allah yang Maha mengetahui kaifiat dia. Di golongan al-mu'attilah mereka menafikan bagi Allah Ta'ala sifat. Allah berkata Allah sebut tangan tapi Allah tak ada tangan, tak ada apa. Allah sebut dalam Quran tu saja sebut je. Tak ada apa, tak faham apa dia berkata, tak boleh faham. Dia tak ada makna dia berkata. Jadi kalau kita tengok daripada logik pun, kalau Quran tak ada makna, kenapa Quran diturunkan? Itulah dia. Dan perkataan bila kaifin tu penolakan terhadap golongan al-musyabbihah yang menyamakan Allah dengan makhluk. Dia berkata tangan Allah, tangan makhluk sama, dia berkata. Kan? Mata Allah, mata makhluk sama, kata dia. Ini maknanya lafaz tadi amiruha kama ja'a bila kaifin itu penolakan terhadap golongan al-musyabbihah. Jadi golongan ahli sunnah wal jamaah mereka berada di tengah-tengah. Mereka tidak menolak dan mereka tidak mengatakan kaifiat. Maksudnya kita ahli sunnah wal jamaah kita tidak menolak, kita bukan mu'attilah dan kita bukan musyabbihah. Kita bukan orang yang menolak bagi Allah Ta'ala itu sifat dia. Dan kita bukan orang yang menyamakan Allah Ta'ala dengan makhluk. Ini ahli sunnah yang sebenar. Baik. Jadi mereka yang menolak bagi Allah itu sifat, maka ni adalah golongan mu'attilah. Sebab tu dalam al-Asy'ariyah mereka ni ada ta'til dan ada tashbih pada mereka. Baik. Wa fiha, dan padanya aidan, kan? Padanya pada ayat tu lah amiruha kama ja'a bila kaifin tu, maksud ayat salaf tu. Dalilun ala anna salafa, ia adalah merupakan dalil, bukti ala bahawa anna salafa, atas bahawa generasi awal. Salaf ni apa makna salaf? Makna salaf adalah generasi awal lah, kan? Umat Islam. Kanu adalah mereka yuthbituna, mensabitkan, menetapkan linusus, bagi nas-nas sifat. Nusus ni makna perkataan plural bagi nas. Nas ni pada? Nas ni bukti ataupun dalil lah. Jadi mereka mensabitkan, menetapkan bagi nas-nas sifat ma'ani, akan makna-makna yang sahih. Al-ma'ani as-sahihata, kan? Iaitu mereka mensifatkan bagi nas-nas sifat segala makna yang sahih. Ma'ani ni adalah perkataan plural jamak bagi perkataan makna. Makna yang kita gunakan dalam bahasa Melayu tu kan bahasa Arab sebenarnya perkataan tu. Maknanya kita faham. Makna tu mana? Maksud. Jadi asal makna tu perkataan bahasa Arab tapi telah diciplak ke dalam bahasa Melayu kita. Jadi salaf generasi awal rahimahullah radhiyallahu anhum, mereka menetapkan, mensabitkan bagi Allah Ta'ala itu, kan,
segala sifat dengan makna-makna yang sahih, allati yang taliqu layak billahi, layak bagi Allah Azza wa Jalla, yang layak bagi Allah Azza wa Jalla, kebesaran Allah dan keagungan Allah Jalla wa Jalla, Jalla Jalaluhu. Tadullu ala dhalika, ia menunjukkan atas demikian itu min wajhain, daripada dua wajah, dua cara lah. Nas sifat ni maknanya menunjukkan atas demikian itu daripada dua wajah. Al-awwalu, yang pertama, wajah yang pertama, cara yang pertama, qauluhum, ialah perkataan mereka, amiruha kama ja'at, biarkanlah ayat-ayat sifat itu begitu dia datang, begitulah kita beriman sebagaimana ia datang. Kama, sebagaimana, ja'at, ia datang. Fa inna ma'naha, karena sesungguhnya makna amiruha kama ja'at itu makna dia apa? Ibqa'u dalalatiha, maksudnya membiarkan kekal penunjuknya, dalalatiha, penunjuknya, ala ma ja'at bihi, atas apa yang dia telah datang dengannya, minal ma'ani, daripada segala makna-makna. Maksudnya segala makna yang menyebutkan tentang demikian itu, kita kekalkan makna dia begitu sebagaimana Allah sebut begitu perkataan dia, maka kita menerima dan kita kekalkan makna dia begitu sebagaimana Allah sebut, tanpa kita mengubah kepada makna lain. Contoh, tangan ubah makna kuasa, maknanya itu adalah perubahan yang salah lah. Wala raiba, dan tidak diragukan lagi, annaha, bahawa ayat ni dia amiruha kama ja'at, kan? Maknanya bahawa dia ni datang untuk menetapkan li isbatil ma'ani, untuk menetapkan makna-makna, makna-makna al-la'iqati. Al-la'iqah ni diambil perkataan layak. Layak ni perkataan bahasa Arab sebenarnya. Layak ni bahasa Melayu sebenarnya layak ini adalah cuplikan. Cuplikan Indonesia maksud dia adalah ciplak daripada perkataan bahasa Arab. Layak, kelayakan tu bahasa Arab tu. Kan, al-la'iqah. Jadi dan pada dia kata wafiha, dan padanya aidan juga dalilun ala anna salaf, sebagai bukti bahawa salaf, generasi awal, kanu, adalah mereka yusbituna, mereka mensabitkan, mereka menetapkan, kan, linususis sifat, bagi nas-nas sifat. Mereka menetapkan bagi nas-nas sifat mana-mana yang sahih, yang layak bagi Allah Ta'ala. Demikian itu menunjukkan atas dua wajah, dua cara. Al-awal, yang pertama, qauluhum, ialah pendapat mereka, perkataan mereka, perkataan salaf tadi. Amiruha kama ja'at, maksud biarkan ia, lafaz itu, perkataan itu, perkataan sifat itu sebagaimana Allah Ta'ala sebut, maka begitulah kita terima, kan? Dan kita mengikuti dan memahami tanpa kita mengetahui kaifiat dia, kan? Jadi kita la raiba, tidak diragukan lagi, annaha ja'at li isbati ma'ani al-la'iqah billahi ta'ala, bahawa ia datang, perkataan itu datang, perkataan mana? Perkataan ni, amiruha kama ja'at ni, ya, datang untuk menetapkan makna-makna yang layak bagi Allah Ta'ala. Walau kanu la ya'taqiduna laha ma'nan, kalaulah mereka tidak beriktikadkan makna sebagai sifat-sifat Allah Ta'ala itu, nescaya mereka akan berkata amiru lafzaha, nescaya mereka akan berkata biarkan lafaznya begitu, kan? Dia pun tak akan kata amiruha, kan? Tapi sebenarnya mereka akan kata lafzaha, lafaznya. Biarkan lafaznya datang begitu saja tanpa kita isbatkan makna baginya. Kalau mereka tidak beriman, tidak menyatakan bahawa bagi sifat itu ada makna, tetapi hakikatnya mereka menjelaskan bahawa segala sifat yang Allah sebut dalam Al-Quran dan Nabi sebut dalam hadis dia ada makna padanya. Jadi maka mereka menggunakan perkataan ini, amiruha, lalukan ia, biarkan ia. Ia itu sifat-sifat Allah lah. Kama ja'at, sebagaimana ia datang. Dan mereka tidak mengatakan amiru lafzaha, kan? Biarkan lafaznya begitu saja. Dia pun tak gunakan perkataan ini. Wala tata'arradu li ma'naha, sehingga mereka tidak akan mengambil berat tentang maknanya. Ya? Jadi salaf tidak menggunakan ayat ini, perkataan ini,
Jadi mereka menggunakan ayat ini, amiruha kama ja'at. Ini maksud dia perbezaan dalam perkataan makna dalam bahasa Arab lah. Wa nahwi dzalika dan seumpamanya. Itu aja yang pertama, bahawa yang menjelaskan bahawa salaf, yang generasi awal umat Islam, mereka menetapkan makna-makna bagi sifat-sifat Allah Ta'ala itu tanpa mereka mengatakan ada kaifiat. Mereka hanya kata makna dia begitu, makna dia sebagaimana yang kita faham itulah dia makna dia, tapi kita tak tahu kaifiat dia. Kaifiat dia, cara dia, sifat Tuhan, cara dia kita tak tahu macam mana, tapi makna dia kita faham. Itu dia akidah yang sebenar. Adapun ahlul kalam, mereka mengatakan bahawa kita tak faham makna dia. Makna kita tak faham, kaifiat pun kita tak tahu. Mereka kata makna tak faham. Salah mereka di mana? Bahawa mereka kata kami tak faham makna. Kan? Kalau mereka kata kami tak tahu kaifiat, itu betul lah. Kaifiat tu tak tahu. Siapa pun tak tahu kaifiat sifat Allah Ta'ala. Kecuali hanya Allah Ta'ala saja yang maha mengetahui kaifiat sifat dia macam mana. Ya? Jadi maknanya ahli sunnah yang sebenarnya mereka memahami makna, tidak mengetahui kaifiat ataupun cara sifat. Faham kan? Baik. Itu yang pertama. Yang keduanya, perkataan mereka, perkataan salaf, bila kaifin, tanpa kaifiat, tanpa cara. Kita menetapkan sifat-sifat bagi Allah Ta'ala, makna dia tanpa kita menetapkan kaifiat, tanpa kita mengatakan ada kaifiat dan macam mana begini begitu, tak. فَإِنَّهُ ظَاهِرُ فِي إِثْبَاتِ حَقِيقَةِ, kerana sungguhnya ia zahir, amat jelas lah. Zahir, jelas, fi isbati, dalam menetapkan hakikat makna. Jadi bila kaifiyah maksud jelas ni, ia maknanya menetapkan hakikat makna tanpa menetapkan kaifiat. Itu maksudnya. Li'annahum law kanu, sekiranya mereka, ini generasi awal, salaf, sekiranya mereka tidak beriktikad, la ya'taqiduna thubutahu, mereka tidak beriktikadkan kesabitannya, mahtaju ila nafi kaifiyatihi, nescaya mereka tidak berhajat untuk menafikan kaifiatnya. Kan? Jadi kalau salaf ini tidak beriktikad bahawa bagi sifat itu ada makna, nescaya mereka tidak akan gunakan perkataan bila kaifin. Dia tak akan gunakan perkataan itu. Kenapa tak? Ustaz tak pasti kamu boleh faham ataupun tak faham. Kalau kamu tak faham, beritahu Ustaz, ulang lagi. Jangan dengar saja tapi tak faham. Faham tak? Ada berapa orang student? Ada 4 orang studentnya. Ada 4 orang ya. Bapa-bapa dan ibu-ibu, kalau tak faham, boleh tulis kat bawah ni, tak apa. Tak mesej ni kan. So Ustaz ulang balik, Ustaz ulang dia. Kadang salah apa. Tak tahu Ustaz cakap cepat ke, ataupun ayat Ustaz berbelit-belit ke. Boleh faham tak? Jadi jangan masuk kelas tapi untuk dapat pahala saja. Memang kita nak dapat pahala kan masuk kelas. Tapi maknanya, okey. InsyaAllah, jazakumullah khair. Faham ya? InsyaAllah. Mana tahu kau ada kawan kita yang kurang faham, jangan malulah. Kadang-kadang kita faham yang sebahagian ni, bahagian lain kita tak faham, kawan kita faham. Jadi Ustaz akan ulang lah. Kan? Biarpun kita tak habis dalam cepat pun. Jadi kita ada kefahaman tu kan. Student faham? Pelajar faham? Angkat tangan. Angkat tangan, tak faham. Tidur ke? 4 orang tu. Yang depan tengok belakang. Okey. Jika tak faham, kita orang seulang. Itulah dia. Jadi Ustaz guna bahasa Arab ni dalam kita belajar bahasa Arab kan. Itulah cerita dia. Okey, kita tengok balik buku dia. Sini. Fa inna ghaira thabit la wujuda lahu fi nafsihi. Kalau benda tu tak sabit, maka tidak wujudlah. Fa nafyu kaifiyatihi min laghwil qaul, maka menafikan kaifiat itu maka dari perkataan yang lara, tak perlu ada. Tetapi kenapa para ulama awal tadi mereka menulis ataupun meletakkan dalam ayat tu bila kaifin, tanpa kaifiat. Bila sebut di situ tentu maknanya mereka nak jelaskan kepada kita bahawa kan isbatkan makna sifat bagi Allah Ta'ala tanpa ada isbat cara, kaifiat macam mana kita tak tahu. Kita kata kaifiat kami tak tahu, makna kami faham. Itu maksud akidah kita.
Fa in qila, maka jika dikatakan, Syekh ini kita faham uslub dia punya buku dia ataupun uslub pengajaran dia akan datangkan persoalan-persoalan untuk kita ya. Dia kata mal jawab, kalaulah orang tanya kita mal jawab amma qalahu al-imam Ahmad fi hadis an-nuzul wa syubhihi kan. Macam mana kita nak jawab kan kalau orang tanya kita tentang ucapan Imam Ahmad tentang hadis nuzul. Hadis nuzul ni benda nuzul apa nuzul? Nuzul ni turun apa? Allah Ta'ala turun ke langit dunia pada sepertiga malam yang terakhir kan. Dan keraguan-keraguan yang ada padanya, macam mana syubhah dia kan. Mana dia? Ataupun hadis yang menyerupainya lah. Baik, nu'minu biha wa nusaddiqu. Maknanya Allah Ta'ala turun ke langit dunia kan, dengan hadis yang Nabi SAW sebut tadi. Kita beriman dengan hadis itu dan kita membenarkannya. Beriman dan membenarkan, maksudnya mengakui kebenarannya. La kaifa, tidak ada kaifiat. Macam mana Allah Ta'ala turun, tak boleh fikir, tak ada kaifiat. Kalau makhluk turun daripada atas ke bawah, makhluk turun daripada atas ke bawah, maka atas tu kosong, makhluk sampai ke bawah. Contoh saya duduk di atas kerusi kan, saya turun daripada kerusi ni, duduk di atas lantai, maka kursi ni jadi kosong. Itu makhluk, ada kaifiat dia. Jadi Allah ni kita kata la kaifa wala makna, tidak ada kaifiat dan tidak ada makna. Di sini apa maksud dia? Imam Ahmad kata tak ada makna. Bukan maksud tak ada makna, maksud tak ada makna yang menyerupai bagi Allah Ta'ala. Bukan tak ada makna langsung. Jadi ahlul ahwa, saya tak pernah tengok ada seorang seorang ustaz ni lah, Asy'ariyah. Nah, kalau siapa tahu Ustaz Ihsan apa nama dia, yang pernah berdebat dengan Maulana Fakhrul Razi tu kan, Ihsan Pak. Dia guna perkataan ni lah ni. Dia guna perkataan ni, kita Imam Ahmad kata kita beriman dengannya dan kita membenarkan dan tidak ada kaifiat dan tidak ada makna. Jadi tak ada makna. Allah sebut Sami', Allah Sami', tapi tidak ada makna. Allah Maha mendengar tapi tidak ada makna mendengar. Depa isbat yang macam tu. Sebab depa faham kata Imam Ahmad di sini la makna, tidak ada makna. Bukan maksud Imam Ahmad begitu. Tengok macam mana kita nak jawab nak jawab syubhah ini. Qulna, kita katakan al-jawabu ala dhalika, jawab di atas demikian itu, annal ma'na alladhi nafahu al-Imam Ahmad. Maksud bahawa makna yang dinafikan oleh Imam Ahmad fi kalamihi, dalam ucapannya, huwal ma'na alladhi ibtakarahu al-mu'attilah, ialah makna yang direka-reka oleh golongan Mu'attilah daripada Jahmiyah dan selain mereka. Apa dia golongan Jahmiyah mereka makna? Apa kata? Makna Allah Ta'ala itu Sami', maknanya Allah Maha mendengar tapi tidak mendengar. Itu makna yang direka oleh Jahmiyah. Jahmiyah kita baca Quran, wa huwas sami'ul alim, dan dia Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Jadi Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Jadi maknanya apa dia? Allah mendengar pun tidak mendengar pun tidak. Itu makna yang disebabkan oleh Jahmiyah. Jaham bin Safwan, Jahmiyah ni disebut kepada Jaham bin Safwan. Kan? Siapa yang nak tahu tentang lebih jelas tentang akidah Jahmiyah, Google lah. Tapi Google pun kena tengok juga lah siapa yang contoh kat kita kan. Kemudian sedikit sebanyak tentang Jahmiyah tu. Apa dia? Kesimpulan Jahmiyah ni, mereka menafikan secara total lah kan segala sifat dan nama bagi Allah Ta'ala. Allah nama pun tak ada, sifat pun tak ada. Kalau ada nama, serupa dengan makhluk. Tak ada sifat, ada sifat serupa dengan makhluk. Jadi dia menafikan nama dan sifat. Jadi akhirnya mereka itu menyembah sesuatu yang tiada lah. Golongan Jahmiyah, mereka menyembah yang tiada. Allah sebut dalam Quran, Allah sebut Sami', Basir, Alim, tu hanya sebut saja tapi tak ada makna kata mereka. Jadi gitu. Baik, jadi ini yang ditolak oleh Imam Ahmad. La makna, bukan tidak ada baginya makna, yakni makna yang direka oleh golongan Jahmiyah dan selain mereka.
wa harrafu bihi an-nusus al-kitab was sunnah, yang mana mereka itu memalingkan nas-nas Quran dan sunnah an zahiriha pada makna zahirnya ila ma'ani tukhalifuhu, pada makna-makna yang menyalahi zahirnya. Yang saya sebut tadi lah kan. Contohnya Allah Ta'ala maha mendengar lagi maha melihat. Dalam Quran sebut macam tu. Dia berkata kan, Allah mendengar pun tidak mendengar pun tidak. Nah, maksudnya kalau kita kata Allah mendengar, sama dengan makhluk. Kalau Allah tidak mendengar, maka sama dengan makhluk juga. Jadi tidak pun tidak, ya pun tidak. Itu macam mana tu kan? Inilah dia apa nama kedunguan dan kebodohan pokok Jahmiyah. Kan? Dia ubah Quran tadi total pada makna yang lain. Dan dia menafikan sifat dan nama bagi Allah. Wa yadullu ala ma dzakarnah. Ini menunjukkan apa yang kita sebutkan tadi, annahu nafyu al-makna, bahawa ia adalah penafian bagi makna dan penafian bagi kaifiat. Dan nafi makna, nafi kaifiat. Liyatadammana kalamuhu ar-radd ala kilta at-ta'ifatain mubtadi'atain. Supaya apa? Supaya kata-kata Imam Ahmad itu ia adalah bentuk penolakan terhadap dua golongan mubtadi'ah itu. Golongan ahli bid'ah itu apa dia? Iaitu golongan mu'attilah yang menafikan bagi Allah nama dan sifat, dan golongan al-musyabbihah yang menyamakan Allah Ta'ala itu dengan makhluk. Nah, wa yadullu alaihi aidan, dan ditunjukkan juga atasnya oleh apa yang dikatakan oleh al-muallif, maqalahu al-muallif, yang dikatakan oleh Syekhul Islam Ibn Taimiyah rahimahullah tentang qaul Muhammad bin Al-Hasan, perkataan Muhammad bin Al-Hasan. Ini salah seorang ulama dalam mazhab Hanafi kan. Ittafaqa al-fuqaha'u, para fuqaha kulluhum, fuqaha ni tidak ahli-ahli fiqh lah, jamak pada faqih. Para fuqaha mereka beristifaq, bersepakat, kulluhum minal masyriq ila al-maghrib, daripada timur ke barat, dan semuanya bersepakat ala al-iman bil Quran wal ahadith, bersepakat bahawa wajib beriman dengan Quran dan hadis allati ja'at biha thiqatu, yang diriwayatkan sampai kepada kita oleh segala yang siqah, yang terpercaya, an Rasulullah, daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fi sifati Rabbi azza wa jalla, pada berkenaan dengan sifat Tuhan yang maha perkasa lagi maha mulia, min ghairi tafsirin, tanpa kita menafsirkannya, wala wasfin, tanpa kita mensifatkannya, mengkaifiatkannya, wala tashbih, dan kita tanpa kita menyerupakan Allah Ta'ala dengan makhluk. Okay. Qala al-muallifu, berkata al-muallif. Siapa muallif? Syekhul Islam Ibn Taimiyah rahimahullah, yang mengarang kitab Fatwa Al-Amawiyah ni. Syekhul Islam hanya meringkaskan, meringkaskan apa nama kitab ni. Qala al-muallif arada bihi tafsir al-Jahmiyah al-Mu'attilah, yang mana ya? Arada bihi, yani Imam Ahmad menghendaki dengan ucapannya itu ialah menafsirkan, arada bihi maksudnya apa yang dimaksudkan adalah tafsir Jahmiyah, tafsiran yang dilakukan oleh golongan Jahmiyah yang membatalkan bagi Allah sifat, alladzina ibtada'u, yang mereka itu melakukan bid'ah tafsir sifat dalam menafsirkan bagi sifat-sifat Allah. Bi khilafi ma kana alaihi sahabah, dengan yang mana tafsiran golongan Jahmiyah ini menyalahi kan apa yang ada di atasnya, yang berpegang padanya oleh para sahabat radhiyallahu anhum wa tabi'un, dan golongan tabi'in minal itsbat, daripada penetapan bagi sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Ini yang disebut oleh Syekhul Islam dalam kitab Majmu' al-Fatawa lah. Kan, jilid sekian, dan dalam Fathul Bari oleh Ibn Hajar jilid 13 dan sebagainya lah. Baik, fahadha dalilun, maka ini merupakan satu dalil, bukti, ala anna tafsir ayat sifat, bahawa penafsiran tentang ayat-ayat sifat, wa ahadithiha, dan segala hadisnya, ala naw'ani, ada dua jenis lah. Dua jenis. Okey. Yang pertamanya tafsirun maqbul. Jadi yang pertama tafsir yang boleh diterima.
tentang sifat yang Allah Ta'ala tadi. Wa huwa ma kana alaihi as-sahabah wa tabi'un. Ialah apa yang telah dipegang atasnya oleh para sahabat Nabi radhiyallahu anhum dan golongan tabi'in daripada penetapan makna-makna yang layak bagi Allah Azza wa Jalla, al-muwafiq li zahiril kitab wa sunnah, yang maknanya yang sepakat dengan zahir Al-Quran dan sunnah, yang sama zahir Quran dan sunnah. Gitu. Tafsir yang diterima ni. Tafsir tentang sifat-sifat Allah Ta'ala yang diterima ni lah dia. Kan? Yang dipegang oleh para sahabat radhiyallahu anhum, yang meletakkan makna yang layak bagi sifat-sifat Allah Ta'ala tu, mengikut zahir bagi Al-Quran dan sunnah. Sunnah ni lah, sunnah ni hadis lah. Ada orang kata sunnah lain, hadis lain. Sama je lah. Mana beza. Okey, wa tafsir ghairu maqbul, dan tafsir yang tak boleh diterima. Okay, apa dia tafsir yang tak boleh diterima? Wa huwa ma kana khilafu bi khilafi dhalika, maka yang menyalahi bagi tafsiran para sahabat itu tak boleh diterima lah. Wa hakadha al-ma'na minhu maqbulun. Wa hakadha al-ma'na, begitu juga makna pada sifat-sifat itu ada yang ditolak dan ada yang diterima. Makbul diterima dan ada yang ditolak, mengikut apa yang telah kita sebutkan tadi lah. Fa in qila, maka jika ditanya, bila ada orang tanya kita, bila ada orang kata kat kita, hal li sifatillahi kaifiyatun, adakah sifat-sifat Allah Ta'ala ni ada kaifiat, ada cara? Orang tanya kita. Kan kita jawab macam mana? Al-jawab, fal-jawab. Maka jawapannya, na'am, laha kaifiyah. Ya, sifat Allah Ta'ala itu ada kaifiat dia, ada cara dia. Tapi kita tak tahu. Hanya Allah yang tahu. Lakinnaha majhulatul lana. Akan tetapi sifat-sifat Allah Ta'ala itu makna dia, kaifiat dia kita tak tahu. Hanya Allah Ta'ala yang tahu. Itu dia. Lianna syai'a, karena sesuatu itu, innama ta'lamu kaifiyatahu. Ya. Hanya saja engkau mengetahui kaifiatnya bimusyahadatihi, dengan engkau menyaksikannya. Atau musyahadati nadhirihi, ataupun menyaksikan sesuatu yang menyerupainya. Atau khabaris sadiqi anhu, ataupun cerita orang yang jujur tentangnya. Wa kullu hadhihi at-turuq ghairu mawjudah fi sifatillah. Dan semua jalan-jalan ini tidak ada pada sifat-sifat Allah Ta'ala. Jadi kita tak tahulah. Sebab apa? Nabi sendiri pun tak pernah tengok sifat Allah Ta'ala macam mana. Macam mana Nabi cerita kat kita? Gitu. Kaifiat dia. Wa bihadha urifa, maka dengan ini diketahuilah anna qaul as-salaf, bahawa perkataan salaf generasi awal, bila kaifin, perkataan bila kaifin ni maksudnya apa? Maknanya bila takyif, iaitu tanpa kita mengatakan ada cara. Lam yuridu, mereka tidak menghendaki nafyal kaifiyah mutlaqan, untuk menafikan kaifiat. Jadi para sahabat mereka tidak menafikan kaifiat, begitu juga tabi'in. Ulama selepas mereka tidak menafikan kaifiat bagi sifat Allah Ta'ala. Ada kaifiat itu, cumanya kaifiat itu kita tak tahu. Bila kita nafi kaifiat, maka itu adalah ta'til lah. Maka tak boleh nafi kaifiat. Kaifiat tu ada. Kan? Makna ada, kaifiat pun ada. Tapi makna kita faham, kaifiat kita tak tahu. Wallahu a'lam. Allah saja yang maha mengetahui. Kemudian al-babu tsamin, bab yang ke-8, fi uluwillahi ta'ala wa adillatihi wa adillatul ulu. Kenaan dengan sifat ulu, sifat tinggi bagi Allah Ta'ala itu, ketinggian bagi Allah Ta'ala, dan dalil-dalil menunjukkan Allah Ta'ala itu meninggi dan bersifat maha tinggi. Jadi maknanya Ustaz, kita berhenti di sini lah. InsyaAllah ketemu lagi minggu depan kenaan dengan tajuk ni lah, InsyaAllah Ta'ala. Jadi kalau ada soalan dipersilakan, boleh cakap, boleh tulis dekat chat ni. Okey, tafadhal. Masya-Allah, baru baca. Okey, tak ada siapa di sini yang tanya soalan apa. Kita tutuplah kelas kita dengan tasbih kafarah. Student adalah طلاب, hal عندكم السؤال؟ هل عندكم السؤال؟ Adakah anda ada soalan-soalan? ما في. ما عندنا الأسئلة. Jawapannya ما عندنا الأسئلة ataupun ما عندنا السؤال. ما عندنا سؤال, kami tak ada soalan. إلى اللقاء مع السلامة. بارك الله فيكم. جزاكم الله خيرا. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.